pergi masuk washing machine. Tolong adik pergi. Masuk washing machine. Okey. Jalan cepat sikit. Buka light. Okey. Buka light. Yeah. Cepat. Okay, go. Masuk ke washing machine eh. Kita nak cuci. Dulu yang ini tutup ke? Okay? Nak buka. Oh, di bawah tu masukkan. Adik dan anak ibu. Nak ah. Adik. Rajinnya. Thank you eh. Pandainya. Ya. Okey, kita. Okey, and you on? On. Itu which light?